Kau mana nengok cerita pasal kuku ke? Jadi selama ni kau memang boleh bercakap? Aku tak suka kau kawan dengan Nani, faham? Hello, Kak Long. Panjangnya kepala Kak Long. Hei, mestilah. Awak ni bodoh gilalah. Nico. Saya ingat apa? Rupanya penyu. Penyu? Penyu abah kau. Kura-kura. Patutnya tak boleh cakap dengan manusia. Ini kura-kura. You punya kah? Saya offer RM20,000. Betul lah. Gekor dunia manusia. Bila Nico nipu Hademi. Nia tu nak perkenalkan heroinnya, Tiz Zakiah. Hero-nya pula, Aira Zafir. Penyebuk-penyebuk yang lain, Zizan Razak, Farah Fauzana, Syahid Akau Zulija dan Tiz Fairuz. Mula tengok filem romantik komedi terbaru terbitan KRU Studios ni. Bertajuk... Keluar kau setan! Keluar kau daripada badan penyu ni! Keluar! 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 Wei, wei, siapa setan ni setan? Cinta kura-kura.